Orang Cina secara umumnya, agama bukan satu keutamaan. Bukan satu keutamaan. Malahan ada kajian yang menunjukkan bahawa kajian ini dilakukan oleh seorang Cina yang belum Muslim. Dia kata, orang Cina kat Malaysia, dia bukan agama Buddhism secara khususnya. Kerana kalau kita kaji, orang Cina di Malaysia ini, mereka beragama BTC. Tahu BTC? Bukan Budu Tempoyak Cincalo. Buddhism, Taoism, Confucianism dan adat budaya masyarakat Cina. Syncretism. Digabungkan sekali. Semua ini digabungkan sekali. Dan bagi masyarakat Cina, dia kata dalam kajian itu mengatakan bahawa jikalau ada apa-apa elemen dalam agama mereka yang bertentangan dengan gaya hidup mereka, apa mereka akan buat? Mereka akan teruskan gaya hidup mereka dan akan meletakkan ajaran agama di tepi. Saya bagi contoh untuk tuan-tuan dan puan-puan faham. Seorang kawan saya, dia beragama Buddha. Dia beragama Buddha. Maka saya bagi tahu kepada dia dan dia katalah, "Oh, tengoklah you sekarang tak boleh minum arak sudah, sebab dulu sebelum Islam saya suka pergi kelab." Dia kata, "Sekarang you sudah tak boleh pergi minum arak dan sebagainya. Tengoklah macam mana." Maka selepas saya belajar, saya bagi tahu kepada dia, "Awak kan penganut agama Buddha." Dia kata, "Ya." Bukankah dalam agama Buddha ada 5 precept? 5 Pancasila ini. Do not kill, tak boleh membunuh. Do not steal, tak boleh mencuri. Do not lie, tak boleh berbohong. Tak boleh berzina dan tak boleh minum arak. Yang last sekali. Saya kata, yang awak pergi minum buat apa? Dalam agama Buddha pun tak boleh minum, saya kata. Bukan saya kata, you punya scholar sendiri kata, Master Sing Yen. Sing Yen sendiri kata bahawa a Buddhist should not drink even a little bit. Walaupun sedikit. Bukan saya kata. Jawapan dia kata, "Alah, minum sikit-sikit tak apa, tak ramah mabuk tak apa." Saya kata, "Sekarang ni, awak nak teruskan minum, itu hak awak. Awak tak nak ikut agama awak, itu hak awak. Tetapi untuk saya yang telah beragama Islam, saya nak ikut agama saya, suka hati saya. Saya tak kacau hidup awak pun. Saya bukan suruh awak belanja, saya minum teh or ais. Saya bayar sendiri." Dan benda ini, saya juga pernah berbincang dengan beberapa pemimpin agama di Malaysia. Agama lain. Saya berbincang dengan mereka. Dan saya bagi tahu kepada mereka, tuan-tuan dan puan-puan masih ingat tak, kalau datang bulan 10, dia akan ada satu festival yang dinamakan sebagai Oktoberfest. Betul? Kebiasaannya yang banyak membantah tentang Oktoberfest ini, Muslim ke yang belum Muslim? Yang Muslim yang paling banyak membantah. Tapi tuan-tuan dan puan-puan tahu tak? Bila saya bersama dengan mereka selepas program rasmi, kami duduk makan-makan minum-minum. Kami boraklah. Saya tanya pemimpin-pemimpin agama lain. Saya tanya mereka, "You know, kita ada masalah sosial." Dia kata, "Yes, yes, yes. Masalah sosial ni bukan saja satu agama, tapi merentas semua agama." Lalu mereka kata, "Sebenarnya dalam agama kami pun tak boleh hisap dadah. Dalam agama kami pun tak boleh minum arak." Soalan saya simple kepada mereka. Saya kata, "Sir, in that case, why during October, when they organize Oktoberfest, that only Islam and only Muslim who voice out against that, but why you guys, as a leader of a religious organizations, you guys remain silent?" Saya tanya kepada mereka, kenapa bila tiba bulan Oktober yang mereka anjurkan Oktoberfest, kamu sendiri kata bahawa agama kamu melarang penganut kamu minum arak, kenapa kamu tak keluarkan statement untuk condemn dan kutuk penganjuran program itu yang dihadiri oleh orang kamu? Tahu tak apa jawapan dia? Diam. Jawapan dia diam. Dia tak berani nak bersuara. Tak ada konsep amar makruf nahi mungkar, tak berani nak bersuara. Mungkin kerana mereka takut hilang pengaruh. Takut penganut mereka lari. Tapi Islam tak. Ustaz-ustaz kita yang berceramah, yang haram dia kata haram, yang halal dia kata halal. Betul ke tidak? Dia tak ada, "Ah, tak apalah, nanti kamu tak nak dengar ceramah saya." Tak ada. Sebab dalam Islam dia ada konsep amar makruf nahi mungkar.